ialah tentang tugas seorang pemimpin. Apakah tugas kamu? Ha. Ya, bagi siapa taruh chat. Ya, low Okey, saya cuba untuk kuatkan suara saya. Apakah tugas kamu? Sebenarnya tugas kamu sebagai pemimpin ialah memberi gembala untuk memperlengkapkan orang-orang kudus. Itu memang tugas perfecting. Inggeris kata perfecting, ya, melengkapkan. Ya. Memperlengkapkan orang-orang yang kudus. Sebagai gembala ataupun pemimpin, kerja kita, pelayanan kita ialah untuk melengkapkan Efesus. Boleh kita baca itu Eddie, mungkin boleh tolong kita baca Efesus 4:12 sampai 16. 12 sampai 16. Untuk memperlengkapi orang-orang bagi pekerjaan pelayanan bagi pembangunan tubuh Kristus sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang Allah, anak Allah, kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus, sehingga kita bukan lagi anak-anak yang diumpamakan oleh permukaan pengajaran, oleh permainan kaos manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan, tetapi dengan teguh berpegang kepada kebenaran di dalam kasih Kristus, kasih kita bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia, Kristus yang adalah kepala daripadanya lah seluruh tubuh yang rapi tersusun dan diikat menjadi satu dari dua yang semua bagian sesuai dengan kadar pekerjaan tiap-tiap anggota menerima pertumbuhannya dan membangun dirinya dalam kasih. Oke, terima kasih. Ya, kerja-kerja kita sebagai pemimpin ialah untuk melengkapkan tubuh Yesus, kan? Ya, nombor satu ialah supaya kerja pelayanan dilengkapkan, ya, dan tubuh Kristus diperbaiki, edify, mempunyai tiap-tiap kurnia
ya, or the gifting, ya, terutamanya sebagai pemimpin ataupun pastor lah, ialah untuk melengkapi dan mempunyai apa tu, kita ada prophet, prophet, priest, apostle, pastor, teacher, evangelist, ya, untuk melengkapkan gereja, ya. Dan di ayat 13 sampai 15 dia mengatakan bahawa ia mencapai kematangan rohani, spiritual, supaya jemaat-jemaat akan mencapai sesuatu kematangan yang berrohani. Dan apabila kerja kita juga ialah untuk mencapai perpaduan, unite, itulah melengkapi, dilengkapi. Juga ia tentang jemaat, bukan jemaat. Jemaat memirip, we will be like Christ, memirip wajah Kristus. Jemaat akan memirip wajah Yesus. Dan terakhir ialah bagi dua, ya, orang menjadi stabil secara doktrin berdasarkan kebenaran, truth, ya, truth. Saya ingin jelaskan di sini, ya, mengajar ajaran yang benar itu memang begitu penting, ya. Terlalu banyak ajaran songsang, ya, ada di luar sana. Oleh itu kita kena berhati-hati, ya, jangan terperangkap dengan ajaran songsang. Jangan. Ya. Terutamanya kita mengetahui bahawa domba-domba yang kita ada itu ialah dari Tuhan. Ya. Kita hanya sebagai steward, penjaga domba-domba Tuhan. Domba-domba itu bukan kepunyaan kita. Oleh itu kita harus berjaga-jaga. Satu hari kita harus buat satu report tiap-tiap domba yang kita ada. Tak pedulilah, bukan hal saya. Tak. Macam tadi saya gurau, ya, saya beri Rolex pada Remy. Jaga-jaga. Jangan ada cala. Jangan suka-suka sini buang sana buang. Saya balik, kenapa jam tangan saya bercala? Kenapa kotor? Dia kena jaga, dia kena berhati-hati. Dan tiap-tiap kurniaan supaya tubuh Kristus berfungsi dengan lebih berkesan. Ya, supaya tubuh ini sempurna, tiap-tiap bahagian badan kita harus berfungsi, ya, dengan betul. Kalau mata, biarlah lihat. Telinga, ya, telinga biarkan dengar. Banyak kali mata mau mendengar, ya, bukan hal dia nak tahu juga. Ya, kena hati-hati. Tangan biarlah angkat barang, jangan berjalan. Boleh jalan, tapi tak jauh. Ya, tak jauh. Alright. Ya, stuntman ke apa ke, tak jauh. Jangan. Kalau itu kerja orang lain, biarkan dia buat. Jangan mendapat apa tu glory, ya. Ya, kemudian tengok saya begitu baik, begitu pandai, semua pun saya boleh buat. Janganlah. Glory, biarkan orang lain buat. Buat apa? Buat tanggung jawab sama kamu saja. Okey? Faham? Faham? Bagaimanakah? Apakah tanggung jawab untuk penyempurnaan, perfecting proses? Apakah tanggungjawab? Macam mana kita nak
menyempurnakan terutamanya kelompok-kelompok ataupun kawanan-kawanan domba. Nombor satu, sebagai contoh, pemimpin mesti dipanggil, diurapi menjadi pelayan dan gembala yang baik. Apa itu? Melayan orang lain. Bukannya orang melayan kita, tapi kita melayan orang lain. Terlalu banyak saya nampak pemimpin-pemimpin dulu aja. Orang lain melayan dia. Saya dahaga, wah, air dah sampai. Saya lapar, wah, makanan dah sampai. Kerja kita ialah melayan, bukan dilayani. Jangan lupa. Ya. Sebagai murid tidak akan, ya, seorang murid tidak akan lebih baik dari gurunya, tetapi setiap orang yang terlatih akan menjadi seperti guru. Dia tidak akan lebih baik daripada guru, tapi seperti sama. Sama. Takkan lebih baik, tapi sama. Sampai satu tahap sama. Pengurusan diri yang baik akan memberi contoh dalam tingkah laku dan tata susila peribadi. Jadilah satu teladan yang baik. Kalau kamu selalu garam, jemaah-jemaah itu ikutlah garam. Ya. Kalau kamu seorang yang rendah diri, jemaah jangan rendah diri. Kerana mereka ikut. Saya pernah mengalami, ya, saya pun tahu bahawa dulu ada banyak gereja, ya, mereka church split, macam ada pemimpin yang membawa satu kelompok, satu kumpulan orang keluar dari gereja. Dan gereja baru itu, lepas tu juga ada bahagian. Kenapa? Mereka belajar dari pemimpin ini. Mereka belajar dari pemimpin ini cara-cara membahagikan diri. Mereka membahagikan diri. Ya. Jemaat akan ikut. Right. Nombor dua, caring. Tanggungjawab kita ialah mengambil berat. Bukan menjaga kain orang lain, tapi ambil berat. How are you? Macam mana sekarang? Boleh saya berdoa untuk kamu semua? Kenapa? Kerana Tuhan yang memberikan mereka pada kita. Kita harus berdoa untuk supaya Tuhan akan mengurapi mereka dan Tuhan akan menolong mereka. Kita harus selalu berdoa untuk mereka. Di office saya, meja, saya ada macam ni, whiteboard. Ya. Ada kala saya guna stiker. Ya, ada kala saya selalu dan ada kala saya tulis nama itu saja, Remy. Saya duduk meja, tengok, oh, Remy. Saya ingat berdoa untuk Remy. Ataupun ada kala ni ada orang-orang masuk bilik saya, dapat nama, kenapa nama dia? Oh, untuk berdoa. Ada kala ni saya tulis Christmas, satu perkataan saja, Christmas. Oh, berdoa untuk Christmas. Orang asli saya pernah pergi Pahang, ya, Pahang, Kampung Senam. Tulis Kampung Senam. Itu. Selalu ingatkan diri sendiri untuk berdoa untuk orang lain, doa untuk pengikut. Right? Mengetuai. Seorang pemimpin mesti memimpin dan membimbing. Tersilap saya tadi. Where is it? Share screen. Tutup dulu.
Tersilap. Ya. Bukan sekadar mengetuai tapi memberi arahan, memberi nasihat. Domba-domba inginkan arahan dari kita, macam mana pastor, macam mana saya lakukan lagi, dia beri arahan macam ni. Berdasarkan Alkitab, based on the Bible. Apa arahan yang kita beri, berdasarkan pada Alkitab. Mengetahui. Okey. Nombor 4, ada kalanya kita akan membuat keputusan. Kita akan belajar tentang membuat keputusan hari Khamis. Ya, apakah cara-cara membuat keputusan? Ya, kita akan bincang pada hari Khamis. Pengendalian konflik dan disiplin. Ini memang dahsyat. Ini memang susah. Konflik. Member dan member. Ada yang berdosa, kena disiplin mereka. Ada kala mereka tidak ingin didisiplin, mereka keluar dari gereja. Dulu saya pernah dengar, dulu masa saya kecil lah, kalau seseorang keluar dari gereja, kita tulis surat, memo. Dari hari ini, Alex, telepon keluar dari gereja ini, dia tidak lagi menjadi ahli dalam gereja. Sekarang lain. Macam Kuala Lumpur, banyak gereja. Eddie, betul Eddie, ya, jemaat keluar daripada gereja Eddie. Tak apalah, mereka pergi betul FGA. Siapa yang tahu? Mereka mempunyai masalah, berdosa. Ya, mereka pun pergi gereja lain. Satu kerja sebagai pemimpin ialah mengendalikan konflik dan disiplin. Bukannya senang. Alright? Menganalisis persekitaran. Maksudnya kita harus tahu siapa yang kita melayan, keadaan mereka, siapa mereka, ya, mengenali mereka, faham tingkah laku keluarga mereka, ya, supaya kita boleh melayan dengan lebih efektif. Kenali mereka, tiap-tiap keluarga berlainan, bukan semua sama. Sampai sini ada soalan? Ada? Bila tidak ada wahyu, menjadi liarlah rakyat. Berbahagialah orang yang berpegang pada hukum. Ya? Iya, tak nampak. Tapi nampak gambar tu kan? Cukuplah, kena nampak gambar tu. Tidak menjadi liar. Iya. Wah. Kenapa? Kerana ada kalanya orang tak ada tujuan, no purpose. Tujuan mengenal pasti tujuan orang tak ada tujuan. Tujuan tak ada hala. Ya, sebagai seorang pemimpin, kita
memberi mereka purpose, tujuan, purpose in life, purpose, tujuan atau penglihatan rohani melibatkan memahami dua perkara, tujuan Tuhan dan juga peranan anda dalam memenuhi tujuan dan rancangannya. Apa yang Tuhan ingin lakukan? Apa yang Tuhan ingin lakukan? Okey, tadi ya kita tengok apa yang kita cakap tadi ya. Tujuan menetapkan visi atau maklumat untuk pelayanan. Apa yang kita lakukan? Apa yang kita mahu? Inggris kita kata what do you want? Pernah saya berbincang di kelas di pengajaran ya, tiap tahun ya, kita pun duduk dan ingat apa yang saya nak lakukan sampai sekarang dari sekarang starting bermula dari sekarang ya, saya pun fikir apa yang saya nak lakukan untuk tahun 2021. Kerana tahun 2020 tak boleh buat apa-apa. RMCO tak boleh. Christmas pun tak boleh buat apa-apa. Pakai topeng. Jadi apa tu, Santa Claus. Ya. Mulai sekarang saya kena berdoa dan tahu apa yang saya nak lakukan bagi tahun 2021. Ada satu tujuan, purpose, hala, direction untuk tahun 2021. Ia tujuan akan memberikan arahan dan pemahaman. Faham? Kita akan tahu apa yang kita nak lakukan, memahami tujuan Tuhan. Memahami tujuan Tuhan dapat memimpin orang lain dengan lebih berkesan. Kalau orang tanya kamu semua, Pastor, tahun depan apa direction arahan untuk tahun depan tak tahu. Dah Disember lah. Hari ini Disember 31 masih tak tahu. Tak tahu. Macam mana? Ya. Kita harus tahu apa yang kita nak lakukan. Adalah planning. Ya. Sebagai seorang pemimpin, kita harus ada planning. Planning. Kita ada planning. Apa itu planning? Planning itu yang apa yang anda nak buat. What do you want? What do you do? Planning itu ya akan menolong kita bagaimana anda akan melakukan sesuatu. Apa itu planning? Rancangan. Rancangan. Apa rancangan kamu? Jangan hanya ikut senior pastor, tiap-tiap pemimpin, ya pelayan, tiap-tiap orang, tiap-tiap department, bahagian di gereja maupun untuk kanak-kanak, remaja, muzik, mana-mana pun ada rancangan dia. Ada rancangan dia. Latihan ke macam ingat tak pergi gereja saya? Orang asli ya jangan ada sekarang Pastor Asik dia nak buat satu rancangan satu hari tentang apa tu pelatih coaching rancangan supaya kita ada satu arah. Kalau tidak, tiap orang buat apa yang dia suka. Itulah tugas sebagai seorang pemimpin. Ya. To lead, memimpin orang-orang mengikut. Inilah arahan yang kita nak buat. Ya. Bila, bukan apabila, bilakah anda akan melakukannya? Time. When you want to do it.
how you want to do it, what you want to do, apa yang kamu nak buat, bila kamu nak buat, bagaimana kamu nak buat. Ya. Siapa yang akan melakukannya? Tulislah. Macam ni, Christmas, nak buat macam ni. Lepas ni, cost. Budget. Tinggi ke, rendah ke, tak cukup dana ke, macam mana. Kalau tak cukup dana, macam mana, raise fund. Ya. During MCO, MCO ini PKP. Ya. Gereja kami ada mengutip dana, bukan dari gereja, dari luar. Ya, menolong orang-orang yang memerlukan di rumah-rumah anak yatim, orang tua, masuk orang asli, tempatlah. Ya. Kami dapat mengutip derma dari luar sana, agak-agak 20,000. Ya. Kalau kira kos, mana kita mampu? Tak mampu. Sekali masuk NSK, beli barang, beras lah, minyak lah, sekali keluar kan 1,000, 2,000. Tak apa. Kita pun tak happy lah, you know. Minta derma dari orang lain. Kawan saya pun teks sama, buat mana? Budak anak yatim. Okeylah, 100 lah. Kecil juga 100 orang, 10. Ya. Saya kutip derma dari kawan-kawan saya 2,000, kamu 2,000, 10 orang dah 20,000. Betul? Saya seorang sendiri tak boleh lakukan. Mana boleh lakukan? Tak boleh. Ya. Oleh itu kita nak budget, kita nak tahu cost dia. Dan cara-caranya. Kaedah. Cara-caranya kita nak lakukan. Macam mana nak lakukan? How? Boleh dilakukan ke ataupun tak boleh? Alright? Inilah cara-cara kita. Dan ada kalanya bukan semua orang boleh lakukan semua hal. Ya, tetap orang mempunyai kurniaan dia sendiri dan juga strength in weakness. Ya, kekuatan dia, kelemahan dia. Kita harus tahu cara-cara memilih. Janganlah memilih seseorang untuk menjadi apa tu masak, ya. Kalau dia telur pun tak tahu goreng, nak buat masakan, janganlah. Biarkan dia menjadi apa tu membeli barang-barang ke boleh memasak, tak boleh memasak, janganlah paksa dia untuk memasak. Buat kerja lain. Ya. Okey, ada apa soalan? Alright, kalau tak ada soalan, apalah. Sejauh manakah anda mengenali pemimpin anda ataupun jemaat anda? Senaraikan mereka dan tulis apa yang anda tahu mengenai mereka, tentang mereka. Keluarga, aspirasi mereka, minat mereka, sejarah hidup mereka, dan tujuan dan sebagainya. Okay. Saya bagi kamu semua 5 minit, tulis. Pemimpin-pemimpin. Kalau ada satu pemimpin, jangan risau, kita tak akan kongsi. Ya, tulis saja. Apa yang kamu tahu tentang pemimpin-pemimpin. Kalau ada satu pemimpin di bawah anda, tulis nama dia. Kalau ada 2, tulis 2 nama dia. Apa yang kamu mengenali tentang orang-orang ini? Faham tak soalan dia? Jelas,
Okey? Tolong tulis sekarang. Bagi kamu 5 minit.